ini. Rahim, satu lambungan garapan. Pada Bergson ada sentuhan. Dano! Adakah jaringan diberikan? Ataupun foul yang diberikan kepada Bergson? Kerana ketika ini, Rahadi Azli. Namun apa yang penting, tiada jaringan diberikan. Sambil kita lihat sekali lagi daripada ulang tayang ini. Vision yang baik daripada Syafiq Rahim. Namun mungkin Bergson sedikit offside. Berjaya melakukan satu tandukan ke arah gawang gol. Terkena tiang. Forestieri yang hadir untuk melakukan jaringan. Namun saya fikir tidak ada jaringan yang diberikan kepada JDT. Baik daripada Leandro untuk membaca hantaran yang dilakukan oleh Arif Fazila sebentar tadi. Sambil satu lorongan yang mungkin terlalu kuat. Lemah daripada Azim Brozovic. Bahaya untuk Terengganu ketika ini. Syafiq Rahim. Dapatkan Bergson da Silva.